Nay, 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 good morning. Tang and Dini, but pretty bear and a shooting on it. I'm playing. Morning, hi. Morning, Anna. Morning, Anna. Shooting come. Oh, yeah. Shooting column pin and it has your sagrin delay. Belega Belexana, I have a cigar boy. Hi, you can have a good career consumed cardani. Style and a good key car. Mister Seven Amale. Is it a Mazanabo? Hey, Mazagan is Diva. Yeah, hang slow motion for Lana. Roy, very talk at her public working. Don't bang him. Ringa, Prama, Kurung by Tanamuni, Hatches of another woman. Well, I'm only with an Denise at a first moment, though. I'm sure he's here. Come and Musu khanu zaba ibu. Oh, my. You need Bina Nokolang Batai. Bina Nokolang Baru Tazaleve. Someone to conduct a mitcha. Minchigura. Mansing. Confirmation. No problem. Dani is a Hegashi, was retro Nostoma, Kalamni, Pokaman and Gitla should have Zatokina, Zabistumba. Imposing any ludus skill and Jacaman Yanga. Very good, she's black. I'm going to go to the house. Do I only have 33 minutes? Do I have 37 minutes? Oh, the pinch of payment. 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 The Nay, Tabisa, Scabo, Scarva Bunga Hain, Gun Nancy and Kumang, shooting the Batanga Gunna Tangsivico. Finlay, can't you? Are you Daniel Tangman Jung, Dombarium comes a humble manner now. Pay the high mass separate mass illegals in you. You forget to cover here. Anna headways, Blenea, Manus Blenea, Luga, hey. With Daniel, what cover her, hey? Yes, in the one, Stinia, Manimba, अबे नू मुझे सुर्खी करें ने सुर्खी करा कुनांग ले लेला नांग ले लेला माने कुमार ले गया माने जिंदगी आ रही है पाप पहले माँ बुझते जाके गुवर गुवर लाए उबे नहीं बेखंड दांग टाइम जिंग टाइम कोई है सन कर बार माया कोई है सोलर है ओ सोलर जिंदगी में सबसे बढ़िया कोई है ओके बीबी मरी नहीं रहा सुब्रा नहीं योगु ना सिदुंग ना पीस सिदुंग Bimari Negra, Bimari Negra. Mabimar Negra. Bimar Negra. Negative, negative, negative. Asolote, big to a billy, Christmas even nine.
Catherine service school even ma. Oh. Dali sali lazu kha deni. Mana satu birai ni mungkin yang kau kerja ram birai dia. Kau kerja tahun osip sih tangsi. Malah tangkon muncik nane sih ngasuk gua. Dan ini yang tang muncik gubun muncik lokasi nama muncik le biar nak puras hal bagan besar yang muncik nak lekat sih. Nih kira baru. Por profi jalan ini malah harsing dah ket perah hujukar gan. Izin buat football kelas seliga sini ni. Match nang dengku mah. Silinder apa ni? Babu bu si somai nak. Dari ni neng thang manjeng mana bengi ya ni thalang ni adra sotkulan pun pin dengar na. Izin hai boh ya cerang helai bengi. Kamsi horge jau. Curing dek helai ini izin hai. Jadi balun bukai ni jaga kau mac dom barai. Ayo. Oh, aku ya. Ya, ya, tu lah dia. Itu ya tu lah. Lapan. Uri bahaya. Insar mende, insar a. Uri dia apa ibra? Tahu. Ini yang rikau orang ini. Ah. Insar dia kata kau naik, kau mencuci kotlah baik belengau. Ah. Nama dia Mel Cik Ahaya. Ah, Cik Ahaya. Cik Ahaya. Cik Ahaya. Ah. Kau ini. Jemaah ini tu, Uri curi tangga ini juga. Beleng kotlah baik. Uji kotlah tu. Zapan awal siling nafin ya, bintang masas kalung ura. Gujud rai macam ni. Zapa nak siling nafin ya, bintang. Eh, tomari boria kokro kakra ni juga ye. Boria masas itu. Mana ambil masas ni ya? Masalah ibu jauh. Saja na. Sapre na ibu masas ni kemalai, yang ni andas. Tadi ni nampak bahaya ni kelana.